Tapi satu lagi isu yang belum lagi diselesaikan adalah mana sampai ke macam level mana ni? sampai tahap ini. Betul. Ini point dia. Sebab sebelum ini LCS ini digunakan oleh mereka yang sekarang ni duduk di dalam Jemaah Menteri sebagai modal untuk menang undi bahawa penyelewengan yang besar telah berlaku sehingga kita tak dapat kapal seperti mana yang kita telah beli, seperti mana yang duit telah pun keluar. Tapi perkara itu semua disembunyikan. Dah dilupakan. Disenyapkan. Dan pemangkang ini semua dah jadi untold story. Dan pemangkang sedia ada tak erti nak bangkitkan balik. Agree. Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 57. Keluar sekejap sama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. Tahu-tahu dah 57 Syaril. Ya, 57 dah. Ya. 57 dan sekali lagi terima kasih kepada semua yang like, yang subscribe. Saya fikir selepas 2-3 minggu kebelakangan ini dengan pesanan-pesanan dan sindiran-sindiran KJ terutamanya sudah meningkat beberapa ribu subscriber kita. Ya. Subscriber meningkat tetapi viewership kita agak mendatar sikit. Mendatar sedikit. Tak tahu sama ada kualiti kita dah merosot ke, sofa ataupun sofa tak ada menjadi... ke. Ramai yang minta kita jemput tetamu dan kita memang ada perancangan untuk menjemput beberapa tetamu khas dan hangat dan panas. Yes. Tetapi itu adalah dalam episod-episod yang akan datang dan kita harap pendengar akan tunggu sebelum kita umumkan tetamu-tetamu yang akan kita jemput nanti. InsyaAllah. Ya. Syaril, what's been going on? Dalam hari-hari sebelum ini, selepas episod terakhir kita rakam, kita juga dirakam sampai bersama di Stadium Melawati Shah Alam. Yes. Menonton persembahan antara band terkemuka negara yang kita minat, Butterfingers. KJ dan saya menonton lama konsert tu dalam 2 jam setengah. Lebih daripada 2 jam setengah. 3 jam 3 jam dan mereka konsert itu berasaskan kepada album Millennium yang datang selepas album Transcendence dan sebagainya. Macam masuk time machine lah, Syaril. Ya, macam masuk time machine sebab walaupun banyak lagu daripada album Millennium tetapi anthem-anthem popular tetap dipersembahkan. Ya. Part mana yang favourite KJ? Millennium Part ke yang lagu-lagu lama sikit? Semua. Ya, tapi sebenarnya dalam konsert tersebut saya punya favourite adalah antara lain, sudah pasti persembahan utama tu memang terbaik lah. Tetapi interlude ni masa sebelum masa antara lagu. Masa antara lagu tu banyak percakapan sama ada daripada Emmet ataupun daripada Lock dan juga banyak interplay antara Lock dan juga pemain-pemain muzik undangan. So teori saya, string section. Teori sikit saya KJ tentang Butterfingers ni, and I have a story about them too. Mungkin kedua-duanya tak ingat lah. Tapi teori saya lah, Lock ni semakin dia berumur, semakin dia lebih assertif dalam band Butterfingers. Waktu saya kecil menonton, Emmet was clearly the frontman, yang betul-betul ni ke depan, dan dialah yang mungkin mukanya lebih handsome ke apa saya tak tahu lah, tapi he was the frontman. Gambar pun dia ke depan. Tapi Lock semakin lama semakin confident. Dan dia menjadi macam Johnny Greenwood. Johnny Greenwood guitarist from Radiohead kan. Dia eksperimen. Kadang-kadang saya tak tahu Emmet tahu ke tak dia eksperimen pasal apa, Emmet setuju ke tidak, tapi Emmet terpaksa layan lah. Lock taking charge of the performance. No, I think it's a great combination between Emmet and Lock at the front end. There was a part, Syara, I don't know if you saw or you realised, I think She's My Wet Blanket, where Lock dia tak main gitar, Emmet main gitar, lepas tu Emmet pass the guitar during the solo. I don't know why Lock was not playing the guitar, because there's a solo to it. Correct. And I mean, Lock is the lead guitarist. Anyway,
banyak benda yang menarik yang untuk fans saja yang dapat melihat lah. Yang minat dengan Butterfingers ni lah. It's a great turnout, good turnout. Turnout. 10,000 mungkin lebih. Yeah, maybe. 10,000 lebih kurang melihat. So ringkas saja. But anyway, well done to the boys. Well done to Butterfingers. Very good, and nampak macam akan ada lagi mungkin Selamat Tinggal Dunia album bahasa Melayu mereka yang pertama tu akan ada juga anniversary dia, konsert dia. Mungkin pada beberapa tahun yang akan datang. Dan saya juga tertanya, mungkin Butterfingers bukan hanya nak melayan nostalgia, tapi kita terbuka untuk lagu-lagu baru kalau mereka boleh merangka dan menulis lagi. Saya ada tanya dia, cuma belum lagi, dia kata. Belum lagi. I suppose kena ada dalam zone kot. Kena in the zone, mendapat inspirasi untuk menghasilkan album yang baru. Tapi seperti parti-parti politik, kita tidak nak mahu band macam Butterfingers hidup atas nostalgia dan pencapaian lama. But just briefly, KJ menceritakan dalam Hot FM, saya rasa yang KJ pernah kerja sebagai promoter untuk Butterfingers. Butterfingers. So Lock takkan ingat perkara ni, saya fikir. Tapi pada 2004 Incubus datang ke Malaysia dan saya menonton mereka di dekat tak jauh daripada sini, di Damansara. Dan Lock keretanya parking jauh. So saya terserempak dengan dia. Saya sebagai fanboy Butterfingers, saya kata jom saya hantar Lock. So dia masuk dalam kereta Ford Laser saya, kereta Ford Laser manual saya, kereta pertama saya, dan saya hantar beliau ke kereta dia lah, dan saya ambil jalan yang jauh supaya dapat spend dalam 10-15 minit berborak dengan dia. So that was my fanboy moment. Another fanboy moment KJ ialah saya pernah menulis surat kepada Emmett waktu saya belajar di Manchester. Saya jadi konon nak jadi pen pal pada dia lah. Tapi dia jawab, and dia tulis balik surat tu. Saya ada surat tu kat rumah. Dan saya jumpa dengan Emmett tempoh hari di satu majlis perkahwinan, duduk satu meja dengan dia at our friend's wedding, Erin's wedding. And I brought this up. Dia tak ingat langsung lah, tapi saya ingat lah benda tu. Some trivia. So great concert Butterfingers. Moving on to kepada isu-isu semasa yang mungkin kita nak recap balik apa yang kita telah bincang pada episod yang lepas. Syaril ada sedikit nak tambah berkenaan dengan urus niaga yang berkenaan dengan Baustet Plantation. Semenjak komen kita episod lepas, Dewan Rakyat, Menteri Pertahanan Datuk Seri Mat Hassan telah pun tampil menjelaskan semalam, dan hanya satu fakta baru yang hendak kita kemas kini di sini. Menteri Pertahanan mengesahkan bahawa kerajaan memberi government guarantee, jaminan kerajaan untuk LTAT pinjam. Jadi sama macam kita bincang hari itu, LTAT terpaksa pinjam untuk membeli baki saham yang terpaksa mereka buat untuk general offer lah, untuk take over Baustet Plantation sepenuhnya. Menggantikan tempat KLK. Jadi nak dengar hujah yang sebelum ni boleh dengar episod lepas, tapi just to update, basically government tak bagi duit, government bagi government guarantee untuk LTAT pinjam. But masalah dan isu je masih kekal seperti mana kita bincang episod lepas. Dan LTAT daripada kedudukan yang agak kukuh sekiranya dapat jual dan dapat transaksi KLK itu lepas, sekarang ni akan terpaksa menanggung pinjaman yang agak besar. Betul. Untuk menjayakan transaksi tersebut. Dan masih lagi kena ada kewangan untuk buat penanaman semula. Saya ada baca interview Datuk Nazim, CEO LTAT. LTAT. Nampak beliau kecewa sebenarnya. I was about to say that. Walaupun kita terpaksa read between the lines, dia tak adalah sebagai seorang CEO yang bertanggungjawab, dia tak adalah keluar kenyataan yang saya kecewa, tapi boleh baca secara tersirat yang dia agak disappointed lah bahawa dan transaksi ni tak lepas. Kita boleh bayangkan tim beliau, pasukan beliau dah habiskan masa yang panjang. Bukan senang nak sampai ke tahap yang dia sampai dengan KLK tu, dengan sudah proses tender dan sebagainya, akhirnya tak dapat. Tak jadi. Satu lagi KJ yang bukan tentang episod lepas tapi worth talking about, tragedi yang berlaku di Ironman di Langkawi. Kawan kita, kenalan kita juga, arwah Muhaini. Saya sempat pergi ke masjid di Kuala Lumpur UTM untuk solat jenazah beliau, dan nampak begitu. Dia pengasas Kido Care, satu syarikat yang membantu penjagaan kanak-kanak, dan begitu ramai kenalan beliau yang datang. Berita yang sedih, kita ucapkan takziah kepada keluarga beliau, kepada Tan Sri Sharifah Hapsah Rahman Hussein, dulu Exco Pemuda bersama dengan kita, bekas suami kepada Mui.
satu tragedi yang sangat-sangat menyedihkan. Saya pernah menyertai event ni, Syaril, dan boleh dikatakan bahawa tanpa kita membuat spekulasi, memang event ni memerlukan satu komitmen yang besar dan bukanlah sesuatu yang mudah untuk dilaksanakan. Ya, kita pun tak tahu apa yang sebenarnya berlaku. Kita berdoakan roh arwah Mui dicucuri rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan takziah sekali lagi pada keluarga beliau. Ya. Okay. So politics first. Yes, sure. Maybe sebab tanpa publicity yang besar, tamat pilihan raya kecil. Ya, di Dun Pelangai. Pelangai di negeri Pahang. Ya. Di kawasan Parlimen Bentong, di mana kerusi ini dahulunya dimenangi oleh Barisan Nasional pada PRU yang lepas. Arwah Datuk Johari Harun menang dengan majoriti, kalau tak silap saya, 4,000 lebih, dan dipertahankan oleh Barisan Nasional, iaitu Datuk Amiza. Datuk Amiza menang dengan majoriti 2,949. Ya. Majoriti kurang daripada majoriti yang lepas. Dan apa yang kita dengar daripada Perikatan Nasional adalah walaupun mereka kalah, tetapi mereka telah membuat rumusan bahawa ini adalah satu perkembangan yang bagus untuk Perikatan Nasional, disebabkan dua daripada 3 kawasan Felda dimenangi oleh calon Perikatan Nasional walaupun mereka tewas keseluruhannya. Sungai Kemasul dan Sungai Kemahal, walaupun majoriti kecil, 295 dan majoriti 5 saja, tetapi ini tanda bahawa the Felda Wall yang selama ini menjadi benteng dan juga kubu kepada Barisan Nasional sudah pun mula tumbang, lebih-lebih lagi di kubu Barisan Nasional, iaitu di kawasan Bentong ini. Ya, dan soal majoriti BN berkurangan itu, Presiden UMNO Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mendakwa bahawa majoriti berkurangan adalah disebabkan fitnah dan pelbagai isu yang dilemparkan terhadap calon. Jadi ini antara apa yang selalu berlaku KJ selepas sesuatu keputusan, akan ada spin lah daripada kedua-dua belah pihak. Pihak yang menang dengan majoriti yang berkurangan tu akan kata menang tetap menang. Dan yang menang kecil ni pun disebabkan sekian-sekian. Pihak yang kalah Perikatan Nasional akan menunjukkan data lain yang memberikan semangat dan suntikan kepada penyokongnya. Kita sebagai podcast ataupun sebagai penganalisa menolak tepi apa sahaja pandangan peribadi tentang politik dan sebagainya. Ternyata KJ bahawa ini boleh menjadi aset kepada kepimpinan Barisan Nasional, kerana dia boleh kata selepas kekecewaan PRN yang mana kita kalah banyak kerusi dan sebagainya, ini adalah satu bukti bahawa di kawasan majoriti Melayu ada tempat yang mana BN boleh menang. Bermakna tak boleh nak kata bahawa satu Malaysia ni orang Melayu dah tak menyokong Barisan Nasional. Mungkin ada situasi tertentu, tempat tertentu, calon tertentu, menteri besar tertentu. Saya fikir dalam kes Pahang ni, Datuk Wan Rosdi, memang kita tengok survey pun ramai orang tempatan yang suka dia dalam konteks kerusi DUN. Itu semua menjadi faktor dalam memberikan keputusan yang mungkin berlainan trendnya daripada PRN. Sama trend dalam konteks ada peralihan undi orang Melayu daripada ni kepada PN ada, tetapi tidak pada saiz yang mencukupi untuk kalah. Ya, mungkin itu andaiannya. Cuma kalau kita lihat kepada sokongan, undi popular PN meningkat hampir 12%. Dan kalau kita campur undi PN dan PH, ia merosot lebih daripada 11%. Ya. So masih ada shift Melayu yang menjadi penyelamat kepada BN sekali lagi adalah undi bukan Melayu. Undi solid. So kita, sebab ada yang kata kita dah sampai peak Perikatan Nasional. Saya tak pasti Syahrir dah dengar ke tidak. Ada dengar. Dah tepu lah maknanya. So
antara lain DAP Liu Chintong sebut bahawa this is peak Perikatan Nasional lah. 70-80% Melayu, that's it. Dia tak boleh lebih daripada tu. Tapi kita nampak bahawa masih lagi ada marginal gain. 10%. So mungkin dah sampai 70%. Ni 80%. Mungkin dia akan tepu di 80% lah. 20% tu akan bagi kepada PHBN. Yeah. Tapi adakah ini peak Perikatan Nasional? Is this it? Sebab kita nampak bahawa perkembangan dan juga observation saya adalah dari segi bukan Melayu, PN masih lagi tidak ada proposition. Yeah. Tidak ada sesuatu yang nak offer kepada bukan Melayu. India maybe ada kekecewaan. Kita tengok pengundi India ada sedikit movement. Tapi pengundi Cina ni seperti mana yang saya sebut lah. Setiap kali KS kan 95% tak akan beranjak daripada PHBN. Sebab itu memang mereka punya existential ideology. DAP or nothing for now. So adakah ini peak Perikatan Nasional? Dan tadi Syaril sebut tentang Pahang. Pahang di Bentong ni mungkin unik sedikit sebab ini kubu UMNO. Tetapi kalau kita tengok di bahagian timur, terutamanya di bahagian central Pahang, Temeloh 4-0. Jerantut wipe out. Ni semua PN dah menang. Maran, Kuala Krau. So apart from the west, which is Bentong and Longnan, itu mungkin faktor Datuk Seri Adnan Yaakob, kubu Barisan Nasional, decent Chinese voting population kat situ, dan juga coastal areas, kawasan di pantai timur, kawasan bandar Kuantan, Indra Mahkota dan sebagainya. Tapi the rest of Pahang is gone. Kalau tengok keputusan PRU November lepas, macam itulah kan. Cuma beberapa perkara yang nak dibangkitkan. Pertama, mungkin kena check balik KJ sama ada di pelangai ini adakah 70-80% Melayu mengundi Perikatan Nasional ataupun masih di bawah. Kalau masih dalam, tak tahu, mungkin PN menang, mungkin saya tak check data tu. Saya fikir kalau mungkin PN menang undi Melayu pun tidaklah 70-80%. Macam KJ katakan, kita andaikan hampir 30% bukan Melayu tu, ramai yang pergi ke PHBN. Dan kalau PHBN kalah undi Melayu pun tak adalah kalah teruk sangat. Jadi mungkin dalam konteks itu di Bentong, pihak Perikatan Nasional akan sedikit kecewa dan akan kena kerja keras lagi lah kalau formula mereka adalah untuk menang 70-80% pengundi Melayu. Berbalik pada soalan KJ yang sebenar, iaitu adakah ini peak Perikatan Nasional ataupun dalam arti kata lain adakah undi Melayu maksimum lah. Ini maksimum. Perikatan Nasional tak boleh lebih daripada ni. Tak boleh lebih daripada whatever lah 70-80% Melayu. Sama ada lagi sedikit tambahan 70-80% itu. Realiti yang sebenarnya KJ, macam KJ bayangkan, selagi Perikatan Nasional tak dapat sokongan yang minimal yang signifikan lah. Jadi tak adalah perlu menang undi bukan Melayu, tapi kena ada. Dan sekarang ni macam tak ada langsung, terutamanya di kalangan pengundi Cina. Mungkin memang tak ada. India adalah sikit ya, tapi pengundi etnik Chinese ni tidak ada yang bagi pada Perikatan Nasional. Jadi pihak strategis Perikatan Nasional kena fikir, selagi main retorik dan naratif yang sama, mungkin itu memuaskan hati anda, tetapi dari segi politiknya susahlah nak menang negara, negeri dan kerusi-kerusi macam ini walaupun 72% Melayu selagi almost 0% Chinese give you. Okay Syaril, let's why not kita buat OST, exercise OST dalam perkara ni supaya OST pendengar kita pun official soundtrack bukan official soundtrack, supaya pendengar kita pun boleh tahu kita sebagai political strategist apa yang kita nak buat dalam keadaan ini. OST ni objektif, strategi dan taktik. Dan perbezaan antara objektif, strategi dan taktik memang beza. Tiga-tiga ni beza. Okay, so objektif dia, kalau KS ni dibayar untuk menjadi konsultan politik kepada Perikatan Nasional contoh, dan kita akan letak, benda itu tidak berlaku, nanti ramai tak faham, tidak berlaku. Memang tak faham sarcasm. Kita hanya cakap di sini saja. Kita ambil OST. Okay, OST adalah objektif. What is the objective for Perikatan Nasional untuk PRU 16, which is to win the election? So objektif, menang pilihan raya pada PRU 16. Objektif, ya, objektif. Strategi, how you're going to achieve the objective, ya. Strategi adalah untuk mendapatkan sokongan daripada seramai mungkin ni komponen ataupun segmen pengundi di Malaysia, bukan hanya Melayu, because to win the election tak boleh hanya bergantung kepada pengundi Melayu, kena dapat undi daripada semua. Ya, so the strategy is to get all. Kalau strategi dia memaksimumkan
undi Melayu, dia tak akan mencapai objektif. Sebab kita tahu hanya dengan undi Melayu saja tak akan mencapai objektif. So strategi dapat undi daripada semua. Maximize the votes from all segments. Sure. Tactic, how to achieve the strategy. So sekarang ni dengan taktik yang sedia ada. What is the tactic? Taktik adalah sekarang ni 3R. Banyak isu 3R. Yang kedua, tak ada platform ataupun tak ada vehicle, tak ada wadah bukan Melayu yang ampuh dan kuat. Sorry lah, gerakan is a non-starter. So kita pergi kepada taktik. Kalau saya nak menjadi consultant, what is your tactic to win the Chinese voters? So dalam OST ni, Syaril setuju dengan O dengan S kan? Okay, what is the T? Taktik untuk Perikatan Nasional untuk mencapai strategi, mendapat sokongan daripada semua lapisan masyarakat, semua kaum untuk mencapai objektif menang pilihan raya. What is the T? T untuk saya, satu, kena lebih ke depan memainkan isu ekonomi yang tidak ada kena-mengena dengan kaum. So soal kos sara hidup, kos harga barang dan sebagainya, berserta dengan sedikit bunga-bunga penyelesaian lah. Jangan komplain saja kalau langsung ada penyelesaian. Jadi itu salah satu untuk taktik. Mungkin taktik kedua ialah juga memainkan isu yang boleh menunjukkan bahawa Perikatan Nasional akan menjaga kebajikan dan menghormati keharmonian dan kepelbagaian dalam negara. Jadi kerja senang untuk PHBN sekarang ni ialah bagi tahu pada penyokong mereka dan juga kepada yang atas pagar ialah teruk-teruk kami pun sekurang-kurangnya bukan Perikatan Nasional yang ambil alih, sebab kalau Perikatan Nasional ambil alih susahlah kamu nak hidup. Itu yang kita pernah komplain tentang macam mana Lim Guan Eng keluarkan kenyataan tentang kuil Cina, tentang Hindu dan sebagainya. Itu yang dia cuba mainkan dalam pilihan raya negeri. Tapi itu taktik pihak PH kerajaan sekarang ni, iaitu menakut-nakutkanlah, memomokkan. Bukan semua, saya tak kata itu official line, tapi ada di kalangan ejen-ejen PHBN akan buat macam tu. So PN kena respon dengan bukan hanya kata tidak, tetapi menunjukkan bahawa mereka menghormati dan meraihkan kepelbagaian dan bukan buat pesta tanglung time kempen pilihan raya time siang tak ada orang. So kena nampak lebih ikhlas, lebih sincere dalam hal itu. Ini dari segi taktik politik lah, sama ada anda setuju atau tidak, itu pandangan kita. Sedangkan Syaril, saya nampak bahawa sebenarnya Perikatan Nasional dia ada beberapa kelebihan yang belum mereka lagi dapat exploit. Saya bagi contoh ya. Kalau kita tengok Kedah dan Kelantan sebagai contoh, walaupun majoriti daripada penduduk di negeri-negeri tersebut adalah orang Melayu, tetapi mereka mempunyai penduduk daripada golongan minoriti yang agak signifikan. Chinese, Siam di Kelantan dan juga di Kedah. Dan mereka adalah kerajaan negeri di negeri-negeri tersebut. Kalau saya menjadi penasihat kepada mereka, antara salah satu taktik adalah kenapa tidak kita menunjukkan bahawa di negeri yang diperintah oleh Perikatan Nasional, yang dikatakan negeri-negeri yang di bawah PAS, di bawah gelombang gelombang hijau ni, sebenarnya ada keharmonian yang sangat-sangat bagus. Bukan hanya dari segi kebajikan, tetapi dari segi usaha untuk celebrate diversity. Nampak Menteri Besar Kelantan pergi ke Wat Siam, ataupun Menteri Besar Kedah bersama dengan golongan minoriti, kerjasama dengan Chamber of Commerce, Chinese Chamber of Commerce, mungkin SME dan sebagainya, melihat bagaimana dapat menaikkan pelaburan yang datang ke negeri tersebut dapat diterjemahkan dalam bentuk peluang-peluang untuk semua. That's what I will be doing. Merespon saya KJ ialah, saya setuju dan kita dah nampak sebenarnya Perikatan Nasional cuba buat macam tu. Cuma somehow benda tu tak cukup KJ. Dia tak cukup menunjukkan dan menceritakan bahawa okay, pemimpin kami bersama dengan golongan minoriti, pemimpin kami boleh pergi ke Wat. Tak ada orang yang pernah sakit dalam, ataupun tak ada orang yang pernah dihina ataupun susah hidup kerana agamanya bukan Islam di negeri Kelantan dan sebagainya. Itu yang selalu dimainkan di media sosial dan diejek, disindir oleh penyokong PH. Dia kata kalau itulah standard meraihkan kepelbagaian, itu bukan KPI yang sepatutnya. KPI yang sepatutnya mungkin, kalau sekali lagi kalau kita nak bagi pandangan tentang taktik, kena ada beberapa ucapan tentang visi mereka. Ni kadang-kadang bab ni PMX dia pandai lah. Dia boleh menceritakan visi. You setuju tak setuju, dia buat ke tidak buat tu nombor 10. Tapi penceritaan visi tu dia paling hebat.
Jadi Perikatan Nasional mungkin kena ada 1-2 pemimpin yang saya rasa di kalangan antara guest kita yang datang di keluar sekejap macam Azmin Ali contoh, boleh ceritakan visi. Pemimpin PAS pun saya yakin Dr. Samsuri mungkin boleh menceritakan visi. Bagaimana kalau Perikatan Nasional yang memimpin, negara ni akan jadi macam mana? Apakah jenis ideologi ekonomi yang kita nak bawa, kebajikan yang adil untuk semua? Pada masa yang sama kita mempertahankan agama Islam sebagai agama persekutuan, tapi ini tidak akan bermaksud bahawa kehidupan anda akan diganggu. Ucapan-ucapan macam tu, klip-klip yang macam tu, berbanding kadang-kadang headline yang sedikit 3R lah, yang datang daripada pemimpin tertentu yang susah untuk nak kena jelaskan selepas itu. So maksud saya KJ, bukan hanya ada foto op bersama dengan golongan minoriti, tapi statement, retorik dan naratif itu perlu nampak. Bukan hanya foto op, tetapi foto op itu sebagai sebahagian daripada visi mereka. Untuk memberi jaminan bahawa kepelbagaian, meraihkan kepelbagaian, bukan hanya toleransi tetapi meraihkan kepelbagaian, adalah salah satu daripada teras kepimpinan Perikatan Nasional. Kena tunjuk benda tu. Sebab sekarang ni kita tak nak satu ketika di mana tawaran kita untuk bukan Melayu, kita ni anybody lah, bukan kita Perikatan Nasional, adalah token representation gerakan. Sebab bagi saya lah, pengundi Cina, pengundi India, dia tak hanya mahu melihat kepada the representation of their race dalam dia punya coalition. Dia nak tengok pemimpin coalition tersebut, Melayu lah, what are they like? Yes. Kan? Dia tak nak hanya melihat MIC, gerakan ataupun DAP, dia nak tengok siapa Sangat frontman dia. Anwar. Siapa frontman dia daripada Perikatan Nasional? Tak pastilah siapa dia akan pilih sebagai dia punya Prime Minister candidate. Saya fikir itu poin yang sangat penting KJ. Mungkin kawan-kawan dalam Perikatan Nasional kena pertimbangkan. Bukan hanya letak pemimpin bukan Melayu sebagai inilah wakil korang, kita subkon. Kerja dapat undi bukan Melayu ni. Tak, pemimpin Melayu itu sendiri. Betul. Pemimpin Melayu itu sendiri, dia kena diterima sebagai seorang pemimpin yang pengundi minoriti rasa dia akan mempertahankan hak saya. Saya balik kepada rumusan saya yang awal lah, Syaril. Siapa menang pilihan raya umum yang ke-16 adalah sama ada siapa yang dapat mencapai matlamat dulu, sama ada PHBN dapat keyakinan daripada pengundi Melayu ataupun PN dapat keyakinan daripada undi bukan Melayu. Di Semenanjung lah. Siapa yang dapat itu dulu akan menang pilihan raya PRU 16. Boleh kita panjangkan sikit perbincangan ni KJ? Berdasarkan analisa dan rumusan KJ dan saya yang saya fikir agak serupa, mungkin dalam semangat menganalisa lebih dalam, kita tengok angka kerusi-kerusi di Parlimen KJ. Kita ada 56 di Sabah dan Sarawak. So saya cadangkan menulis analisa ringkas di podcast ini, tertolak tepi dulu 56. Sebab saya fikir ramai yang boleh setuju dengan pandangan saya. Di Sabah Sarawak ni pola politiknya berbeza. Bukan kerana ia tak penting, tetapi sebab saya rasa realiti politik hari ini, siapa yang dapat lebih di Semenanjung akan dapat sokongan Sabah Sarawak. Buka rundingan dengan Sabah Sarawak. That's reality now lah. Correct. So 56 Sabah Sarawak, kita katakan okey, itu adalah pola politik di sana, yang akan ditentukan di sana. Di Semenanjung, secara ringkas, apa kita cakap setakat ini pun KJ, boleh tak kita setuju 40 kerusi DAP ni lebih kurang tak lari? Sebab kerusi ni segambut, kepung, Perikatan Nasional buat apa takkan dapat lah. Ini existential lah. Ini memang no way lah. Chinese will vote DAP, full stop. Correct. And jumlah demografi pengundi di kerusi macam tu memang susah lah. You dapat 30-40% undi Cina pun takkan menang sebab. It's okay. So 40 in DAP seats done, right? Mungkin 2-3 je lah yang menjadi toss up, tapi otherwise 40 kerusi yang Perikatan Nasional PAS. The two extremes lah. Yes. The two polar opposite lah. Jangan kata extreme. The two polar opposite. Correct. 40 PAS, 40 DAP, confirm. So 80 done. Done maknanya accounted for. So kita ada what's in play? We have 80 left. That's in play. 80 ni di kalangan PKR Amanah, tak tahulah UMNO nak bertanding kat situ, muda whatever. So sebab tu saya selalu kata kat Syaril, siapa yang dapat 60 daripada 80 tu, that's the king. Yes, I wanted to say that explicitly. Sudah kita rekod dalam episod 57 ni. Cara kita fikir 40-40 dan
yang actually in place sekarang ni just 80, 80 lebih kurang. So siapa di kalangan parti-parti yang saya sebut tadi, Bersatu pun lupa nak sebut. Bersatu, UMNO, Amanah, PKR, inilah 4 parti yang kena bersaing. Muda maybe 5 yang kena bersaing. Saya ada bincang perkara ni dengan salah seorang sahabat politik. Dia kata 40 then you can control, but to be safe 50, 60 and above, then you are in charge. You mean kalau daripada ada 80 tu lah. Okay. Ya. Ya. Kalau menang 50, 60 daripada tu. Sebab sekarang ni bagi pandangan saya, Syaril, tak ada parti mana yang boleh cross the line 1, 2 Correct. on their own. Correct. Dia kena bergabung juga. Jadi ada yang pernah tanya dalam Q&A kita pun, adakah itu bermaksud Sabah dan Sarawak adalah kingmaker? Saya pernah bincang dengan seorang kawan kita lagi, tak tahu KJ tahu ke tak, pernah dengar tak daripada individu ni yang mungkin tak nak nama dalam podcast ni, tapi dia katakan pada pandangan dia bukan Sabah Sarawak adalah kingmaker. Sebab Sabah Sarawak akan lebih kurang follow lah mana yang menang lagi banyak di Semenanjung. Dia takkan kacau. Sebab bukan game Sabah Sarawak nak kacau benda ni. Betul. So siapa yang menang lagi banyak di Semenanjung, seperti mana PHBN menang lebih banyak pada PRU yang lepas, GPS bantu. Mungkin kalau ikut analisa tersebut, Sabah Sarawak akan fokus pada negeri mereka sendiri, pastikan mereka kuat di negeri, dan bestnya duduk dekat Sabah Sarawak ni, nobody can form government without them. Jadi dia akan ada dalam setiap kerajaan persekutuan. For now. Mengandaikan dominasi itu berterusan lah. Saya mengandaikan GPS akan terus dominate. Sabah is a bit different. Kita tak pasti GRS akan dapat dominasi yang sama seperti seperti GPS di Sarawak. So mungkin akan ada some negotiation kat situ lah. Okay. Ya. Yeah? Okay, kita break sekejap dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod Kegemaran Malaysia, Keluar Sekejap, bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, Sukan Asia Hangzhou telah melabuh tirai dengan kejayaan untuk kontingen negara. Kita sasarkan 27 pingat keseluruhan dan kita telah kembali dengan 32. Walaupun ada yang kata 27 itu adalah sasaran yang rendah, low bowling, tetapi biasalah, lebih cermat dan selamat akan memberi kemungkinan kejayaan yang lebih besar daripada kita meletakkan sasaran yang terlalu tinggi dan akhirnya kita kecundang. Malaysia telah menang 6 pingat emas. Sikit saja yang saya nak sebut tentang perkara ini, 2 perkara. Satu adalah kenyataan daripada Yang Berhormat Hanayo, Menteri Belia dan Sukan, bahawa mungkin Kementerian Belia dan Sukan melalui Majlis Sukan Negara dan Majlis Olimpik Malaysia akan kekalkan pendekatan yang digunakan untuk Sukan Asia, tidak umumkan sasaran emas, hanya mengumumkan sasaran keseluruhan, tak kira warna, emas, perak ataupun gangsa. Pandangan saya pun pernah buat sasaran keseluruhan pada Sukan SEA tahun 2015, sebab 2014 kita kecewa sedikit dengan keputusan Sukan Commonwealth dan Sukan Asia, terlalu banyak tekanan, jadi saya pergi kepada sasaran keseluruhan. Saya tak nak letakkan sasaran pingat emas, dan akhirnya sama seperti Sukan Asia, bila kita nampak bahawa tekanan itu kurang sedikit, atlet kita pun telah berjaya dan menunjukkan prestasi yang lebih baik. Cuma mungkin pandangan saya adalah kita buat keputusan ini berdasarkan kepada tamasya. Saya tak nak langsung tidak ada sasaran pingat emas. Sebagai contoh, kenapa? Tahun depan adalah tahun Olimpik, tamasya Olimpik di Paris tahun 2024, dan sudah pasti kita mesti ada sasaran pingat emas. Di Olimpik tak pernah lagi kita menang pingat emas, hanya di Paralimpik saja. Dan saya rasa kalau kita tak letakkan sasaran pingat emas untuk Olimpik itu sesuatu yang tak kenalah, sebab kita rasa bahawa penting. Tetapi dari masa ke semasa, ikut prestasi, ikut keperluan, ikut tuan rumah dan pemilihan sukan untuk tamasya tersebut, saya rasa boleh kita ada option untuk hanya umumkan sasaran pingat keseluruhan. Ini sependapat dengan pencarah kanan Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi UiTM Shah Alam, Muhammad Sadiq Mustafa. Oh, Syed Sadiq? Bukan. Ni Muhammad Sadiq Mustafa. Sadiq Mustafa. Dia kata benda serupa dengan KJ. Dia kata dia pun tak setuju kalau semua tamasya tak ada sasaran pingat emas. Atas logik yang saya ingat samalah. Dan yang kedua saya nak maklumkan kepada pendengar dan juga Syaril is
kalau kita cakap soal sukan Olimpik tahun depan, then I'm a bit concerned. Because sukan Asia ini adalah pentas persiapan untuk sukan Olimpik. Ya. Sukan Commonwealth, sukan Asia, pentas persiapan untuk sukan Olimpik. Secara realistik, Syaril, di sukan Olimpik Paris dan mana-mana sukan Olimpik untuk beberapa Olympic cycle yang lepas, kita bergantung harap kepada 3 sukan untuk mendapatkan kita pingat. Tak kira lah pingat emas, pingat perak ataupun pingat gangsa. Satu adalah terjun, diving. Satu adalah bicycle track bicycle. Dan satu lagi adalah badminton. Ya, tiga ni. Kita pernah menang pingat perak dalam ketiga-tiga sukan tersebut. Pingat gangsa, of course lah. Pingat emas belum lagi. Dan kalau kita tengok kepada 3 sukan ini, ya, bicycle track kita dapat 2 sukan berbicycle track, kita dapat beberapa pingat gangsa, 3 pingat gangsa kalau tak silap, 4 pingat gangsa. Dan antaranya adalah Shah Firdaus dalam kerin dan juga sprint. Azizul Hasni Awang, Datuk Jijo kita, tak dapat sebab dia baru saja kembali daripada injury. Terjun kita dapat pingat gangsa dan beberapa pingat perak. Tetapi pingat emas, ini pingat emas di Asia Games level, Syaril. None of the sports contributed a gold medal. Gold medal datang daripada karate, datang daripada squash. Squash is not an Olympic sport, ya. Pelayaran, sailing. Dan walaupun sailing kita pernah letak sebagai antara sukan yang boleh mensasarkan pingat, tetapi it's never reached that level of the Olympics lah. So kebimbangan saya adalah satu, pingat untuk terjun ni kita selalu terbatas di pingat perak. We cannot get the goal because China's domination. They're just too good. Ya, kita hanya sekali saja menang pingat di peringkat pingat emas world champion di kejohanan dunia, iaitu pada tahun 2016 Jun Hong menang, but we've always been silver dengan bronze. It's tough to win a gold in diving, and lagi-lagi subjective sport kan. 2, of course Azizul Hasni lah, we are hoping that he gets that goal. Tapi the worst from sukan Asia ni, Syaril, badminton adalah underperforming. Jadi kalau kita tengok kepada prestasi di sukan Asia ni, terutamanya badminton, which is really one of the sports yang kita mengharap dapatkan pingat emas untuk kita, that's something that I think MSN dengan Majlis Olimpik kena tengoklah persiapannya. Jadi secara ringkas apa yang KJ katakan, sukan yang kita ada harapan nak menang di Olimpik, kita tak menang emas di sukan Asia. Jadi ini beri bayangan yang tidak optimistik lah tentang keadaan. I mean, we hope for the best. Tetapi kita harap something bahawa ada sesuatu yang dapat dibuat antara sekarang dan Olimpik. Sudah pasti. KJ, saya ada cadangan kecil untuk podcast kita. Kita dah menghentikan MVP disebabkan kita tak boleh kalahkan Thanos. Dalam soal MVP tak ada siapa yang boleh menggantikan Thanos. Tapi mungkin kita patut ada slot baru di mana kita meraihkan individu-individu Malaysia yang membanggakan dan mengharumkan nama negara. Okay. Saya tak tahu kita nak panggil slot itu apa, dan tak semestinya sukan. Ada banyak individu yang bergiat dalam kerjaya lain yang terkenal di tempat lain tetapi tidak sangat diraihkan dalam Malaysia, dan itu antara perkara yang kita kurang dalam negara ni. So why not we do that? Okay, sure. Ada calon untuk minggu ni? Belum ada lagi. Just idea yang saya terfikir. Sukan akan menjadi salah satu, tapi mungkin yang lain yang jadi chef terkemuka di negara lain ke, benda-benda macam tu. How about MHP, most harum person? Most harum person. Boleh. Harum, not boleh. haram. Okay. What else? Kita juga 13 hari bulan. Apa yang akan berlaku pada hari Jumaat ni? Akan ada pembentangan belanjawan 2024. Kadang-kadang Malaysia ni dipanggil bajet, kadang-kadang dipanggil belanjawan. Saya Syaril ada which school of thought? Bajet ataupun belanjawan? Saya belanjawan. Saya pun belanjawan. Tapi kadang-kadang terpaksa guna kan, sebab bila kerajaan pentadbiran dulu cakap bajet, kita kena pakai bajet. Okay. Ramai yang tak tahu sejarah. So sejarah dia adalah mungkin pada pembentangan belanjawan terakhir Tun Dr. Mahathir. Yang pertama.
bukan yang kedua. 2002 kot. Ya. Dia kata nak tukar daripada belanjawan ke bajet. Saya masih lagi ingat. Okay. Ramai yang mungkin tak ingat ataupun belum lahir lagi. Dia cakap belanjawan itu tidak menepati dengan apa yang dia buat. Right. Pembentangan. Sebab bajet ni bukan hanya belanja. Okay. Tetapi juga pendapatan. Ada pendapatan. Yes, that's exactly what he said. Sebab itu kita kena tukar nama. I see. Dan pada masa itu tak ada nama yang sesuai untuk digunakan. Jadi sekarang DBP dah perbetulkan tak maksud belanjawan juga bukan hanya belanja tapi juga pendapatan? Tidak, sebab dia tukar terus kepada BAJET. Bajet. Ya. Tapi kunci dia lah DBP macam kita selalu cakap. Ya, so tapi saya dalam hal ini saya old school lah, saya belanjawan. Walaupun belanjawan itu menggunakan perkataan belanja, tetapi tersirat dalam itu kita hanya belanja benda yang kita sama ada kita pinjam ataupun pendapatan kita lah. Kalau tak nak belanja apa benda kan. Betul. Ya. So anyway, belanjawan 2024 Syaril. Belanjawan 2024 dibentangkan Jumaat nanti insya-Allah. Belanjawan Madani pada kali ini berorientasikan yang kedua Madani. Ini yang kedua dia selepas pembentangan semula pada bulan Februari. Asalnya Datuk Mail sebelum election, sebelum pilihan raya bentang 2023 punya bajet dan Februari dibentang semula. Kerana yalah belanjawan 2023 tak diundi pun sebab pilihan raya kan. So yalah kali kedua belanjawan Madani memperkasa rakyat akan diluncurkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan dan juga Perdana Menteri pada Jumaat nanti. So saya fikir tanpa terlalu teknikal, kita cuma nak berikan preview apa yang kita sangka akan berlaku ataupun kita ramal akan berlaku KJ. Kalau tengok berita kebelakangan ini, banyak yang menekankan rasionalisasi subsidi ataupun penstrukturan semula subsidi yang akan mengurangkan barangkali belanja subsidi kepada mereka yang berada. Ada juga ura-ura bahawa cukai keuntungan modal, capital gains tax dan juga cukai GST mungkin akan diberikan gambaran kalau tak diumumkan sekalipun. Satu lagi cukai adalah cukai barangan mewah, luxury goods tax. Kedua-dua cukai ini, luxury goods dan juga capital gains, sebenarnya telah pun disebut pada bulan Februari. Jadi agak-agak orang adalah Februari dah bagi gambaran, mungkin bulan Oktober untuk 2024 akan diimplementasikan ataupun dilaksanakan. Jadi itu 2-3 perkara yang ramai pemerhati sedang tertunggu-tunggu. Belanjawan ini akan dibentangkan dalam konteks ramalan tahun depan untuk ekonomi dunia yang sedikit kurang memberangsangkan. Kalau kita tengok kepada ramalan IMF, mereka mengatakan bahawa tahun depan pertumbuhan dunia akan kurang 0.1%, kalau 3% tahun ini 2.9%, dan tidaklah berkembang tetapi tidaklah menjatuh ataupun merudum sampai ke peringkat kegawatan global. They are not predicting a global recession, tetapi mereka mengandaikan akan berlaku soft landing, soft landing, iaitu negara-negara dunia, terutamanya negara-negara maju, dapat mengawal inflasi dengan berkesan tanpa menyebabkan kegawatan dengan kenaikan kadar faedah yang terlalu tinggi. Jadi IMF agak optimistik, tetapi masih lagi merupakan external environment yang mencabarlah, terutamanya China yang kita telah sentuh sebelum ini, yang berdepan dengan satu sentimen ekonomi yang agak buruk pada waktu ini disebabkan masalah pada sektor hartanah mereka dan juga masalah yang ada kaitan dengan pengangguran di kalangan orang muda di China. Jadi sentimen China ini akan memberi kesan yang besar kepada Malaysia, disebabkan China menjadi antara export market ataupun pasaran ekspor utama kita. Belanjawan ni Syariah, saya nak tengok detail kerana apa? Mungkin kita nak explain kepada pendengar kita, belanjawan ini adalah sebenarnya detail yang paling penting. Sebelum ini kita dengar pasal naratif Madani, ekonomi Madani, kita dengar pasal pelan transisi tenaga, kita dengar tentang New Industrial Master Plan tahun 2030. Tetapi tanpa belanjawan, pelan ni semua tak ada makna. Sebab itu semua perancangan besar. Tetapi duit fiskal ni,
dia hanya dalam belanjawan saja. The government cannot spend anything that's really not in the budget sebab ini undang-undang. Rang undang-undang perbekalan itu nama rasmi belanjawan. So kita nak tengok apa detail yang akan membantu kepada usaha-usaha besar ni. Sebab mungkin Syaril nak berkongsi sedikit. Bukan senang untuk kita reindustrialize ataupun kita buat energy transition. Ini bukan hanya kerangka kerajaan yang akan melibatkan duit daripada sektor swasta saja. Walaupun kebanyakan daripada pelaburan itu diharapkan datang daripada sektor swasta. Tapi Syaril, a lot of it requires government fiscal money to come in first. Betul. Jadi macam KJ katakan, belanjawan ni cara kita mengimplement sama macam OST tadi lah kot. Ini antara taktik lah. Taktik untuk melaksanakan strategi yang dimahukan. Kalau strategi yang dimahukan adalah pengindustrialisasi semula negara, maka taktiknya kenalah letakkan kewangan What does it mean? Negara. Grant. Nak buat kilang kena bagi grant. Betul. Kena bagi diskaun. Kena bagi pelepasan cukai dan sebagainya. Jadi semua itu akan ada kesan kepada pungutan dan juga pada perbelanjaan. Correct. Jadi ini yang kita nak lihat dalam belanjawan. Tetapi biasanya dalam pengumuman parlimen itu pun, untuk makluman pendengar dan KJ boleh sahkan, apa yang disebut oleh Perdana Menteri itu mungkin tak sampai 50% pun apa yang ada dalam buku belanjawan saya itu. rasa 30% je. Ya. 30% je. Jadi itu ucapan Perdana Menteri ataupun Menteri Kewangan adalah 30%. Kurang walaupun 30% ucapan tu 2 jam daripada apa yang terkandung dalam buku belanjawan. Betul. Anggaran perbelanjaan kerajaan persekutuan. Betul. Ya. Dan sudah tentu kita tak boleh expect rakyat untuk baca buku itulah daripada muka ke muka. Tapi yang penting ialah belanjawan ini, apa yang akan diberikan perhatian ialah beberapa langkah-langkah untuk lihat ia konsisten dengan perancangan besar. Jadi apakah jumlah kewangan yang akan diletakkan kepada usaha untuk membantu skim solar rooftop tu yang dikatakan oleh Rafizi. So how much money is government going to allocate to that? Kalau nak buat energy exchange, bagaimana memastikan bahawa ada bursa untuk transmission grid. Yes, transmission grid yang nak kena export energy ni nak kena ubah dia punya ni kan, dia punya upgrade, dia punya grid di Malaysia ni, terutamanya di sempadan negara. Adakah sebarang bajet yang diberikan untuk buat perkara sekian? So perkara-perkara macam tu yang kita nak lihat. So detail itu yang kita menantikan. Itu yang pertama. Yang kedua dari segi pendapatan yang Syaril sebutkan tadi. Syaril, saya rasa ini my feeling is that perbelanjaan subsidi tahun ni mungkin lebih daripada tahun PAS. Really? Mungkin lebih. Saya rasa harga minyak. Itu satu. Dan tahu-tahu saya rasa PM dah commit banyak benda tau. Dia dah commit banyak benda, security makanan dan macam-macam lagi lah yang telah masuk KJ adalah diumumkan. tahun 2023. Ya. So untuk makluman juga pendengar, akan ada perbezaan antara apa yang dibentangkan pada bulan Oktober dan apa yang akan dibelanjakan sebenarnya pada tahun selepas. Dan perbezaan itu perlu dibentang semula pada parlimen. Jadi apa yang KJ mungkin sampaikan adalah bulan Februari PM bentang sesuatu, tetapi antara Februari dan sekarang dah ada banyak pengumuman-pengumuman tambahan yang tidak ada. Satu adalah mungkin disebabkan hasil meningkat. For the first half I think meningkat 20%. More than budgeted for. Antara lain Petronas lah bagi 20 bilion. Extra dividend lah. Extra dividend daripada Petronas. Dan ad hoc announcement yang dibuat. So kalau dulu 80 billion, I think we are in breach of 80 billion already. Wow. And it could be announced dalam budget. It will have to be announced at some point. Mungkin not this Friday. Itu membawa saya kepada point yang kedua, iaitu kita tak boleh hanya bergantung dan perah Petronas saja. You know, so something has to give. Sure. So yang pertama adalah sama ada nak rationalize subsidi. So antara detail yang kita menunggu pada belanjawan kali ini, saya rasa no choice. 2024 adalah tahun rationalisasi subsidi. And you cannot please everyone. Some people will be affected. Rationalisasi subsidi maksudnya subsidi akan dikurangkan daripada 80-90 bilion kepada angka yang lebih rendah. Lebih rendah tu maknanya akan ada kumpulan yang tak akan dapat subsidi. So siapa? Dan menggunakan padu, tapi menggunakan kriteria apa? Benda ni mesti disampaikan kepada semua. Betul. Supaya orang tahu, okay, saya dah tak layak untuk terima subsidi seperti mana yang saya terima pada tahun lepas. Yang pertama. Yang kedua, meningkatkan hasil. So kita nak tahu
contoh yang Syaril bagi tadi, cukai CGT, Capital Gains Tax, dah diumumkan. Terutamanya penjualan syarikat-syarikat yang tak disenarai. Tapi detail tak ada. Ya. Yang kedua, wealth tax. Detail diumumkan tahun lepas ataupun pada Februari, tapi belum lagi ada dia punya detail pelaksanaan dia. Jadi kita tunggu apakah detail pelaksanaan. GST is the big one lah Syaril. Tapi saya rasa Tak adalah. ini pandangan saya lah. They're not going to do it. Tak berani. Ya. Tapi of course alasan dia akan gunakan adalah rakyat masih lagi susah, kita belum sampai tahap pendapatan yang mencukupi untuk menjustifikasi. Dan beza GST dengan cukai-cukai lain yang KJ sebut tadi tu, cukai-cukai lain tu boleh dikatakan ini kita sasarkan pada orang yang kaya. Jadi rakyat kebanyakan boleh lah telan dan luxury terima. goods tax, orang yang kaya yang beli. Penjualan saham-saham ni lebih kurang untuk mereka yang berada lah, yang capital owners lah. Whereas GST dia pukul semua lah. Walaupun GST paling efisien dan GST dengan senarai pengecualian yang agak besar, boleh dikatakan juga sebagai tidaklah terlalu regresif. Antara lain yang saya nak melihat Syaril adalah sectoral allocation yang kita sebutkan tadi untuk energy transition, untuk industrial master plan. Tapi yang sama penting juga adalah skills upgrade. Saya rasa banyak usaha untuk meningkatkan kemahiran yang belum lagi disebut, yang perlu dibuat untuk kita menjayakan master plan tersebut. Dan another thing yang saya nak melihat adalah apa yang akan ada untuk kelas menengah dan juga untuk SMEs. Sebab walaupun perancangan dia jelas dari segi macro objektif dan strategi, tetapi usaha untuk memastikan bahawa mereka yang ada di pertengahan ni, the middle class and the SMEs are not squeezed out. So I think that's important. Dan dalam konteks itu mungkin pendigitalan KJ antara prioriti keutamaan mana-mana kerajaan, terutamanya dan termasuk kerajaan Madani ni, dalam NIMP pun disebut tentang digitalization. Dan kita tidak hanya mahu pendigitalan hanya berlaku dalam kawasan-kawasan bandar, di kalangan mereka yang berada, di kalangan mereka yang bercakap bahasa Inggeris, tetapi kemahiran penggunaan teknologi digital itu juga sebahagian daripada kemahiran industri mikro dan usahawan-usahawan kecil. Itu benda yang dah pening lama dah. Dan kita mengharapkan dalam belanjawan akan datang ni adalah usaha yang lebih tersusun ke arah itu dengan KPI yang jelas. Kerana KJ kalau kita tak buat agenda besar untuk meningkatkan kemahiran mereka di bawah, di kawasan di luar bandar, di kawasan yang lebih terpinggir, masalah kita akan lebih bertimbun dalam generasi akan datang. Betul. Okey, kita break dan kita kembali selepas ini. Yep. Selamat kembali ke episod Keluar Sekejap. Kita ada 2 segmen lagi, banyak isu untuk episod kali ni Syaril. Jadi untuk segmen yang ketiga ni kita terpaksa pergi sepintas lalu sebelum kita bincang hal ehwal antarabangsa untuk segmen yang terakhir. Segmen yang ketiga ni kita buat machine gun approach Syaril. First is isu LCS. Isu LCS yang telah pun dibangkitkan di Parlimen baru-baru ni. Ada satu laporan berkala daripada Jawatankuasa Kira-kira Wang Negara yang telah menegur MINDEF, pihak Kementerian Pertahanan, iaitu menandatangani kontrak tambahan ke-6, supplementary agreement yang ke-6, menyiapkan projek kapal tempur pesisir LCS, Littoral Combat Ship, tanpa persetujuan Jabatan Peguam Negara. Lepas tu MINDEF menafikan. MINDEF kata AGC terlibat along the way. Cuma Datuk Seri Mat Hassan, Menteri Pertahanan telah nak saya aminkan ke? telah mengakui, tetapi mengenai mendapatkan kelulusan hitam putih daripada AGC sebelum menandatangani perjanjian tambahan ke-6, saya fikir itu adalah terlepas pandang di pihak kami. So I think okey lah, yang itu tak ada masalah. Sekejap, memang AGC ni ada hak untuk minta dia sign off dulu sebelum buat No, I mean macam saya terlibat dalam dulu sebagai Menteri Kesihatan, Menteri Sains, banyak perjanjian. Kita akan minta ulasan. Kita sentiasa akan minta pandangan daripada AGC. Ada kalanya AGC akan bangkitkan kebimbangan ataupun perkara-perkara tertentu. So tapi keputusan tu keputusan eksekutif lah. Ya, keputusan eksekutif. Pernah ada headline keluar dulu yang kata PMX kata saya belakangkan AGC dalam menentangani
contract vaksin dan sebagainya. AGC raise some concern, tapi of course executive decision. So untuk mengatakan bahawa AGC tidak terlibat paper trail, rujukan kepada AGC itu tak betul lah. So saya rasa penjelasan Mas San ni okey lah. Walaupun mungkin akan ada benda yang menjadi perkara-perkara yang AGC raise flag. But at the end of the day, of course, keputusan kerajaan untuk teruskan ataupun tidak. Cuma isu dia sekarang adalah kedudukan LCS ni. PAC telah kata bahawa dijangka siap pada 2029. Yang paling mengejutkan, Syaril, adalah detail design masih lagi belum selesai. Wow. Ini detail design masih lagi belum selesai, yang menyebabkan LCS ini delay sampai tahun 2029. Ini perkara yang disahkan oleh Naib Pengerusi PAC Wong Shu Chi. Dan dilanjutkan lagi masa pembinaan kepada 83 bulan. Dahlah 6 buah LCS jadi 5. Kos dia meningkat daripada 9 bilion ke, kalau tak silap saya, 11 bilion lebih. Tetapi sekarang ni kita nak kena tunggu. I mean, you know KJ, ini sorry tu pergi balik politik kejap. Kalau ini zaman muafakat nasional, UMNO dan PAS, isu ni dah memang, walaupun benda tu boleh dikatakan ini zaman legasi, UMNO pernah berada dalam kerajaan, PAS pun berada dalam kerajaan dalam SCS ni, tetapi peranan pembangkang yang lebih utuh, dia akan tahu bagaimana menggunakan isu ni untuk mempersoalkan kerajaan. But now tak Perikatan Nasional tidak memainkan peranan. Jadi kembali pada topik kita tadi, ni antara contoh lah di mana tak ada kena-mengena dengan isu kaum, tapi pembangkang nampak kurang menyerlah dalam hal sebegini. So dalam hal LCS ni KJ, saya fikir tapi balik kepada isu LCS, just one point on this LCS lah, Syaril. Ada dua perkara. Satu adalah pelan menyelamatkan projek ini yang sedang dipantau oleh PAC, Jawatan Kuasa Kira-kira Wang Negara. Macam mana kita nak selamatkan projek ini, macam mana kita nak pastikan walaupun kita tambah peruntukan, kita akhirnya akan dapat juga 5 kapal seperti mana yang telah pun sekarang ini dijanjikan oleh pihak kontraktor. Tapi satu lagi isu yang belum lagi diselesaikan adalah macam mana sampai ke level ni, sampai tahap ini. Betul. Ini point dia. Sebab sebelum ini LCS ini digunakan oleh mereka yang sekarang ni duduk di dalam Jemaah Menteri sebagai modal untuk menang undi bahawa penyelewengan yang besar telah berlaku sehingga kita tak dapat kapal seperti mana yang kita telah beli, seperti mana yang duit telah pun keluar. Tapi perkara itu semua disembunyikan. Dah dilupakan. Disenyapkan. Dan pembangkang ini semua dah jadi untold story. Dan pembangkang sedia ada tak erti nak bangkitkan balik. Agree. Saya tak pasti kenapa, apa masalah Perikatan Nasional ni. Ini antara isu, kalau dulu macam Syaril kata, kalau PH berada di bangku pembangkang, cerita ni dia akan jaja sampai ke Curug Kampung mana. Dan waktu UMNO PAS berada dalam pembangkang isu tabung haji misalnya. Bagaimana dimainkan isu itu. So dalam hal ini sangat senang. Naratifnya adalah duit 99 bilion untuk 6 kapal, jadi 11 bilion untuk 5 kapal. Kenapa kita berada dalam keadaan hari ini, dan kita kena siasat apa yang berlangsung sebelum ini untuk menyebabkan keadaan yang hari ini menjadi masalah yang sangat besar. Itu yang perlu dibangkitkan. Soal bagaimana kita tahu kenapa benda ni tak dibangkitkan, kita tahu kenapa benda ni jadi untold story. Tapi Perikatan Nasional ni, I don't know, they are slow or uninterested. I'm not sure. Don't know KJ. So anyway, tak apalah. Malas kita cakap. Kita dah tahu bagi bahawa, pandangan. Dari segi pelan penyelamat, tak apalah PAC buat kerja. Kita nak jelaskan KJ, menyelamatkan projek itu kita sokong. Dan itu berterusan. Tapi PAC pun tak interested untuk cek yang cerita untuk belakang. tahu kenapa kita berada dalam keadaan pada hari ini. Tak ada siapa dah interested. Dan berbeza dengan tahun 2018, semua dia nak buka. Dia nak buat kertas putih Felda, dia nak buat kertas putih ini, itu dan sebagainya. So tak apalah, kita move on lah. Sekarang ni time zaman move on. Kita halalkan lah. Siapa yang menjadi vendor dulu, siapa yang dapat duit dulu, siapa yang untung daripada LCS ni, tak payah kita siasat lah. Tak payah. Benda yang lepas jangan dikenang je. The past is the past. Past is the past. Let's go past. Okay. PLKN masih lagi MINDEF. Masih lagi MINDEF. Kita dikejutkan dengan pengumuman bahawa
kerajaan akan teruskan PLKN? Pandangan Syaril? Pandangan saya kalau cara yang macam hari tu kalau boleh improve lah. Kerana saya saya nak jelaskan, bukannya saya komen ni berdasarkan pengalaman sendiri. Saya terlepas saya tak termasuk dalam generasi yang ni pergi ke PLKN, tetapi You were too old? I was too old. Really? I just missed it. Oh, okay. I just missed it, even though saya bertanya, boleh tanya, Yeah. do you have any military training? I don't have any military training. So kalau kita Why? No, I'm Okay, just this? asking. So kalau kita Ada nauzubillah, peperangan, ada peperangan dan kita terpaksa memikul senjata dan sebagainya. Ada draft tak? Kalau ada draft ni, I mean, but you're not battle ready lah. I'm not trained the way you were trained. It's not about me. It's not about me. I'm just asking you. Okay, anyway, Untuk PLKN. penonton, it often is about him. Anyway, daripada feedback maklum balas saya dengar daripada kawan-kawan yang sedikit muda, mereka rasa macam dia seronok, tetapi kalau tanya mereka adakah perasaan jati diri lebih menebal, dia mixed review lah KJ. Ada yang kata, seldom are you precise and succinct. okay, But today you're precise succinct, because bila kita tanya kepada peserta PLKN tahap kepuasan mereka, we did survey. Saya dulu ahli majlis PLKN yang pertama. Lepas tu saya jawatankuasa untuk perkenalkan semula PLKN 2.0. So I've been very involved in PLKN. Dan bila kita tengok kepada survey peserta PLKN, dia memang seronok. They like it. I mean, who doesn't? I mean, at first of course it's a chore lah. Kita ingat 3 bulan kena pergi camp dan sebagainya. Tetapi untuk SPM lever, to spend that amount of time, you have camaraderie, ada sense of friendship dan sebagainya, dia rasa seronok lah. Tetapi dari segi the long term objective, kalau betul-betul tanya mereka, I rasa you're right. They're not sure sama dia dapat betul-betul memupuk semangat patriotisme, perpaduan dan sebagainya. It's a fun summer camp. Fun summer camp. Which ada nilai juga, nilai tambah juga kalau ni. Tetapi kalau objektif ulungnya yang utamanya adalah jati diri, keperpaduan, mungkin kena tambah baiklah daripada apa yang dibuat pada kali pertama. So Syaril, saya selalu berpendapat bahawa PLKN kita, sama ada PLKN 1.0 yang diperkenalkan ataupun dilancarkan pada tahun 2004, diluncurkan pada tahun 2004, ataupun PLKN 2.0 yang diperkenalkan semula pada tahun 2016. The first one di bawah bosku, second one di bawah Datuk Seri Syamuddin. Ada baiknya, tetapi my biggest concern, pendapat saya pada waktu itu, was that it was neither here nor there. It's not full national service untuk semua remaja ataupun belia lelaki seperti yang berlaku di Singapore, di Switzerland, di Korea Selatan, di Taiwan. This is full national service, 2 years of military service. It's not that. Dan of course berbanding dengan negara yang langsung tak ada, kita try to have this halfway house. Halfway house ni 3 bulan. So realistically 3 bulan apa yang ia boleh buat. Dan 3 bulan ni bukan melibatkan semua. Dia bukan cohort semua yang berusia 17 tahun. Dia dipilih secara rawak. We had a lottery. So kalau tak silap saya, mungkin 20 or 25% of that cohort, 25% daripada cohort itu saja yang akan pergi. Yang lain semua terlepas. Sebab tak dipilih. So dia jadi macam isu neither here nor there lah. Neither here nor there. Either you go full tilt dan you ada compulsory national service untuk semua yang mampu dan yang sihat untuk melaksanakannya, ataupun yang tak sihat ada option yang lain, ataupun you don't do it. Saya nampak pengumuman kali ni agak berbeza sikit. Ramai yang terkejut, kata kerajaan akan buat semula. Yang pertama dia beza sebab dia akan gunakan fasiliti yang sedia ada. Jadi Tok Mat kata dia tak akan belanja 500 juta seperti dulu, dia hanya 100 juta, which is still big to be honest. Tapi dia akan gunakan camp tentera dan camp polis yang sedia ada. Dia tak akan outsource kepada private camp operator. Dulu PLKN jadi isu sebab ramai yang mewujudkan camp PLKN dan mereka jadi vendor yang dibayar duit dan sebagainya. So kita akan gunakan ini, dan ini hanya tertumpu kepada pelatih-pelatih. Kebanyakannya yang diumumkan adalah mereka yang terlibat dalam badan beruniform di sekolah.
So saya melihat ini lebih kepada top up kepada mereka yang dah minat dengan badan beruniform. Dan mereka mungkin selepas itu, selepas SPM mereka akan melanjutkan di peringkat yang lebih tertinggi yang sudah masuk IPTA. Lepas program PLKN ini akan masuk ke pelapis, iaitu pasukan latihan pegawai simpanan, ataupun mereka akan pergi ke badan-badan beruniform yang lain. So saya rasa fokus ni berbeza sikit, Syaril. It's already for those yang cenderung kepada badan beruniform. That's how I'm reading it lah. Sebab saya rasa dia tak akan menampung ramai Jumlah yang ramai. Yang saya tengok ini mungkin beberapa ribu saja. Jadi kita mungkin fasa pertama macam tu. Fasa pertama mungkin begitu, dan test the water dulu, tengok. Ya, tetapi saya melihat bahawa it's an early announcement, dan saya melihat kalau hanya terhad kepada mereka yang nak ada future career dalam badan beruniform, early exposure to that, maybe it's okay. Maybe it's okay. Kalau tak, dia akan jadi neither here nor there lah, macam dulu. Okay. Yang saya risau. Okay. Kita pergi ke Pulau Pinang, Syaril. Dengan ringkas, ada sedikit kontroversi yang berlaku di sana. Projek Taman Perindustrian Bairam Batu Kawan Industrial Park 2. Dengan mudah nak ceritakan, adalah satu sebidang tanah seluas 560 ekar dijual kepada sebuah syarikat UMAC Land Sdn Bhd yang dimiliki 70%-nya oleh Sunway Berhad. Tapi masalahnya, Syaril, di sini dan perkara ini telah pun dibangkitkan oleh beberapa orang, termasuklah bekas Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang Profesor Ramasamy. One is the land apparently was undervalued, selling price by PDC, iaitu Penang Development Corporation, RM26 per square foot, dan harga pasaran hampir RM80. Itu yang pertama. Yang kedua adalah dia punya perbincangan antara Penang Development Corporation, iaitu syarikat yang memiliki tanah 600 ekar ni di Batu Kawan. Rundingan awal dibuat oleh PDC dengan UMAC Construction. UMAC Construction dengan UMAC Land, nama dia hampir sama, tetapi legally they're two different entities. Hanya ada common shareholder saja. Lepas tu beberapa hari sebelum penjualan tanah itu, Sunway beli 70% dalam UMAC Land. So banyak soalan di sini, kenapa tanah itu dijual pada harga yang nampak rendah. Yang kedua, kenapa pihak yang runding dengan PDC tetapi akhirnya dijual kepada syarikat yang lain, yang mana beberapa hari sebelum penjualan itu Sunway masuk. Kenapa tak jual terus kepada Sunway? So sebagai kerajaan negeri yang dikenali sebagai competent, accountable and transparent, ini menimbulkan tanda tanya kepada kerajaan negeri Pulau Pinang, terutamanya kepada Ketua Menteri Chow Kon Yeow. What's going on here? Pihak PDC jawab, dia kata penglibatan pihak Sunway sebagai pemegang saham UMAC Land itu di luar pengetahuan dia. Dia hanya diketahui selepas majlis tanda tangan surat perjanjian. Bit fishy, isn't it? Mungkin pada mereka, that's not relevant, tapi sudah tentu menimbulkan pelbagai persoalan, terutamanya soal harga itulah. Harga yang dijual pada harga yang jauh lebih rendah daripada harga pasaran. But I don't know, KJ, a lot of times already dalam tempoh 10 bulan ini, soal tata kelola ada sedikit persoalan lah. And this is not the biggest. You know, it is unusual lah sebab okay, selain daripada projek terowong, projek tambak laut dan sebagainya, Penang seems to be increasingly in the picture for all these deals. So the political subtext pun kita kena tahu juga. Ramasamy keluar daripada DAP, he's attacking, and then of course Chow Kon Yeow is a rival to Guan Eng. So it's worth watching, worth watching. Dan untuk mengingatkan pendengar kita bahawa kerajaan Pulau Pinang dikenali sebagai CAT dan sebagainya yang dipimpin oleh DAP, which is supposed to be whiter than white, also berdepan dengan macam-macam isu lah, dan ini menjadi urusan urus niaga yang mungkin tidak diketahui ramai, tetapi perlu diketahui ramai, dan bahawa berlakunya satu transaksi yang diragui. Last, sebelum kita pergi kepada segmen terakhir, Macau Scam. Hidup lagi Macau Scam ni. Malah lebih daripada hidup. 43 rakyat Malaysia
yang diselamatkan oleh pihak polis di Peru setelah dikatakan menjadi mangsa pemerdagangan manusia, sindiket yang melaksanakan scam, Macau scam ni, di mana 43 mangsa tersebut menjadi mereka yang dipaksa untuk telefon syarikat dan juga orang kat Malaysia dan di Taiwan untuk scam duit lah. So dia menyamar sebagai pegawai penguatkuasa. Yes. Dan mereka kata anda telah terlibat dalam Sekian-sekian. pengubahan wang haram, dan dalam panggilan tersebut yang dibuat sebagai voice phishing yang menggunakan voice over internet protocol VoIP supaya dia dapat sembunyi nombor panggilan itu. Mereka akan minta supaya detail bank diberi, kadang-kadang minta supaya duit ditransfer. Yep. Dan poin yang kita nak bangkitkan di sini adalah bahawa saya rasa perlu ada usaha yang lebih drastik lah dalam hal ini. Saya tahu Cyber Security Malaysia ada satu inisiatif Cyber Casa, tetapi saya melihat bahawa Syaril, ini bukan hanya melibatkan mangsa, bukan hanya melibatkan mereka yang mungkin kurang pendedahan, tetapi orang yang profesional, yang ada kelayakan, berpendidikan juga menjadi mangsa kepada scam ini. Dan saya rasa online fraud itulah pun 72% daripada masalah ataupun aduan yang diterima oleh Malaysian Computer Emergency Response adalah online fraud. Wow. Dan makin serius. Dan apabila scam ataupun sindiket ini boleh culik basically rakyat Malaysia, warga negara Malaysia, bawa mereka ke Amerika Selatan untuk menjadi operator untuk scam orang lah. Yeah. Saya rasa it's something that has become transnational crime. It's something that requires a lot of effort and resources daripada bukan hanya Cyber Security Malaysia, SKMM, polis sendiri. Sebab saya nampak bahawa ini akan berterusan dengan taktik yang lebih sophisticated, menggunakan kecerdasan buatan AI dan sebagainya. Dan PDRM sedang mengenal pasti siapa dalang utama kat Malaysia lah yang menyebabkan 43 rakyat ini menjadi mangsa. Bukan hanya 43, dah tentu mereka mangsa yang frontline, tetapi juga mangsa yang kena scam lah, dan kehilangan sejumlah wang yang besar. Kita nak buat PSA, public service announcement. Kalau telah pun jadi mangsa kepada cybercrime ataupun mendapat panggilan yang meragui, sila membuat laporan ke Cyber 999 Help Center, ya, di bawah Cyber Security Malaysia, iaitu boleh buat panggilan ke nombor 1300882999 ataupun emergency helpline 24 jam 0192665850. Boleh letak dalam show notes nanti ya, supaya rakyat kita dan juga warga negara Malaysia, penduduk di Malaysia tidak jatuh kepada online financial scam. Syaril, take a break. Yeah, let's take a break. And Viva Palestine after this. Selamat kembali ke segmen terakhir Keluar Sekejap, episod ke-57. Syaril, menjadi seorang pemimpin pemuda UMNO, dia menjadi satu kewajipan ataupun rite of passage. Kita menjadi pejuang kepada nasib Palestin dari segi politik. Tetapi sebenarnya waktu saya jadi Ketua Pemuda UMNO Malaysia, isu Palestin ni bukan hanya perkiraan politik. Ia bagi saya antara tragedi yang paling serius dalam abad ke-20 dan sekarang ini sambung ke abad ke-21. I never was at the forefront of the Palestinian cause just for political purposes. This is something that I deeply, deeply believe in and that I'm deeply troubled by until today. One, because of the fundamental denial of human rights, the egregious and blatant dispossession of a civilization's land, and
the sheer hypocrisy and silence and complicity of certain Western powers in how this has happened. So bagi saya ini adalah sesuatu yang bukan hanya tragic tetapi memberi reminder, peringatan kepada kita semua bahawa we live in a very hypocritical and unequal world. Absolutely KJ. Perbezaan mungkin sekarang daripada dulu, and in terms of outrage, saya fikir all of us share this outrage lah, yang tahu tentang isu ini dan pernah fikir tentang isu ini, dan kita tak nak ambil masa untuk demonstrate the outrage. I think people understand. Yeah. Cuma beza dia KJ ialah kali ini yang kalau nak ambil positif, sebelum kita cakap tentang benda yang kita risau, apa yang berlaku selepas ini, ialah media sosial. Antara masa yang saya nampak media sosial menjadi kuasa yang positif, ialah hipokrasi yang KJ ceritakan tersebut. Tidak boleh lagi sewenang-wenangnya dibuat oleh pihak barat dan juga pihak yang bias, sangat-sangat bias terhadap Israel. Kalau dulu kita bukan berbangga, tapi kita lari pada Al Jazeera sebab kita tengok CNN, BBC dan juga media-media barat yang lain ini memang berat sebelah lah. Dan Al Jazeera menjadi tempat kita semua nak pergi lah kalau nak tengok international news tentang hal-hal sebegini kan, yang berkenaan dengan Palestin dan isu-isu yang serupa. Tetapi sekarang tak perlu pergi ke Al Jazeera dah. Dalam media sosial sendiri kita melihat bagaimana kita ada wawancara bersama dengan tokoh-tokoh tertentu, tokoh Fatah, tokoh PLO, ada yang di kalangan Hamas sendiri, jurucakap-jurucakap di situ, di Gaza, di tebing barat, yang memberi gambaran, dilihat dan ditonton oleh audiens seluruh dunia, bagaimana hujah yang lebih seimbang, bagaimana kita melihat naratif yang cuba dijaja oleh pihak barat bahawa ini adalah teroris, Hamas ni adalah mereka yang membunuh, ada yang buat cerita kononnya ada beheading ataupun pancung kepala, penggal kepala bayi dan sebagainya, kononnya Hamas buat, tak ada bukti pun. Tapi apa yang ada bukti adalah selama bertahun-tahun, berdekad-dekad, mereka yang di Gaza dan di tebing barat diperlakukan seperti tidak ada peri kemanusiaan oleh Israel. Jadi bila ada reaksi, maka barulah media barat yang nak ceritakan balik. Tapi alhamdulillah media sosial mengimbangikan sedikit. Itu yang saya nak cerita. So untuk makluman pendengar, pada hari Sabtu 7 hari bulan Oktober yang lepas telah berlaku satu serangan mengejut daripada pihak Hamas terhadap beberapa kawasan di selatan Israel. Dan ini telah menyebabkan satu respons, tindak balas, pengisytiharan perang daripada kerajaan Benjamin Netanyahu, Perdana Menteri, kepada rejim Zionis Tel Aviv, dan juga selepas itu satu serangan berterusan, bombing of Semenanjung Gaza. Semenanjung Gaza nanti untuk makluman pendengar bukanlah kawasan yang luas, 41 km panjang, 10 km lebar. 2 juta lebih penduduk. Ini merupakan antara kawasan yang mempunyai population density yang paling tinggi dalam dunia. Kepadatan populasi yang paling tinggi di dunia. Dan it's been described, Syaril, as the world's biggest open air prison. 80% daripada penduduk di Semenanjung Gaza ataupun Gaza Strip ini bergantung kepada bantuan antarabangsa, international aid, untuk kehidupan harian mereka. Dan dia dah sampai satu tahap di mana Hamas itu adalah kumpulan pemerintah di Gaza, ya. PLO di tebing barat, Hamas di Gaza. Penduduk di Gaza dah tak boleh tahan lagi dah, Syaril. Ramai yang kata, oh kenapa benda ni berlaku dalam kelompongan, dalam vacuum. It's not a vacuum. It's been years of subjugation. Ya, jangan ceritalah soal daripada tahun 1947, 48, even before that, ya. Kita mungkin nak bincang sedikit tentang sejarah apa yang telah berlaku. Tetapi the people of Gaza have been living in poverty, have been living in very, very not just difficult but humiliating conditions. Dan bila dah sampai tahap tak boleh tahan lagi, ini root cause dia. Kita jangan fokus kepada apa yang berlaku.
of course memang kita tak boleh terima apa-apa keganasan ataupun violence, ya. Tetapi kita kena tanya kenapa benda ni berlaku. Benda ni berlaku sebab sampai dah bertahun-tahun bukan hanya dalam hidup dalam keadaan seolah-olah tidak ada maruah, subhuman condition. Tetapi rejim Tel Aviv, satu, dia tak kisah. Kedua, dia terus dengan blockade. Blockade bukan hanya hari ini saja, tetapi sejak beberapa tahun Gaza there's a blockade. You cannot just come in and out. Itu kena dapat kebenaran daripada rejim Zionis, daripada Israel. And mungkin orang akan kata okay, Hamas mungkin opportunistic, dia tengok bahawa ada masalah berlaku dalaman Israel. You know that there's been a problem di Israel. Politik Israel. Ada masalah dalaman Israel yang menyebabkan Israel sekarang ni berada dalam keadaan yang berpecah. Netanyahu dia cuba mengurangkan kuasa Mahkamah Supreme Court di Israel yang menyebabkan banyak tentangan terhadap beliau. So Hamas, of course they're going to see okay, Israel is not united, ada masalah dalaman, it's a good time to strike. Saya rasa satu hari selepas ulang tahun ke-50 Yom Kippur War, serangan daripada Mesir dan juga Syria, so they took the opportunity to strike. So dalam hal ini Syaril, beberapa perkara. First yang kita observe adalah the intelligence and the defense capability of Israel ni tidaklah sehebat yang kita anggap. You know, they were proud of their ability of having the strong military, strong intelligence capability untuk memastikan bahawa mereka dapat menyekat serangan yang akan dibuat oleh Hamas ataupun daripada Hezbollah dan sebagainya. Tetapi that's fail. So to save their face, I think Netanyahu is gonna go all out and maybe even invade Gaza. Invade maknanya dia akan menakluki semula Gaza lah. Selepas Oslo Accord dia keluar daripada Gaza dan daripada tebing barat, tapi mungkin dia akan masuk semula. Yang kedua, Syaril, adalah respon daripada dunia. It's divided. I'm proud Malaysia, we are with the Palestinians lah, basically. Dari awal lagi kan kita tak we pernah. are with the Palestinian, ya. Okay lah, you can argue kenapa kenyataan menteri itu dibuat oleh TPM dan bukannya PM dan sebagainya. Tapi tak untuk hal ini saya rasa we are one lah. We are one, ya. Saya rasa bangga. Yang seterusnya adalah pendirian daripada dunia barat. And we have to fight this hypocrisy, Syaril. Kenapa dalam hal Ukraine they are freedom fighters, tetapi dalam hal Palestin ni mereka adalah pengganas? Exactly. Why? Dan selalunya orang Palestin, penyokong Palestin, dan kalau kita boleh cakap lah orang Islam, diminta oleh pihak barat untuk condemn keganasan dari pihak Islam, ataupun daripada pihak yang ialah Hamas dalam kes ini. Tapi pihak barat buat ataupun pihak Israel buat, tak pernah pun pihak barat meminta mereka untuk condemn. Oh, it's an inherent right of self-defense. Itu hujah yang mereka katakan. Jadi Israel buat apa pun tak ada masalah. Tapi bila ada respon dan reaksi, yang of course reaksi itu akan ada mangsa-mangsa civilian, akan ada mangsa-mangsa yang bukan militan, bukan askar Israel yang menjadi mangsa apabila Hamas bertindak, reaksi. Oh, itu benda pertama yang kita kena cakap. Oh, kita condemn, kita tak setuju dengan, barulah kita boleh buat hujah-hujah kita. Jadi itu hipokrasi yang pertama lah yang selalu kita lihat dalam naratif pihak barat ini. Itu satu. Keduanya ialah tak payah cerita lama je, kita ambil yang apa yang berlaku 3-4 hari ni pun sudah cukup menunjukkan betapa berat sebelahnya keganasan tu datang dari pihak mana. Orang duk bising, okay, Hamas masuk, ada orang buat rave party dan ada mangsa kan, dan sudah tentu itu dikecam. Tetapi tak ada pula kecaman yang sama apabila bom yang indiscriminate, yang memusnahkan perumahan dan tempat tinggal rakyat Gaza yang ternyata bukannya pendukung Hamas ataupun pihak Hamas, cuma rakyat biasa, bayi dan sebagainya, semuanya satu keluarga terkorban dengan satu saat. Itu tak ada siapa pula nak kecam. Jadi saya fikir KJ, kita selalu struggle nak cerita tentang apa yang telah berlaku berdekat-dekat. Kita cerita yang hari ni 2-3 hari ni pun dah cukup menunjukkan bahawa sebenarnya kalau nak kata war crimes tu dibuat oleh pihak satu, bukannya pihak yang sedang ditekan berdekat-dekat ini. Ya, saya rasa you cannot stay neutral about this issue. Yes, it's one of those things. It's one of those things that you are with Palestine, full stop. Sure. Full stop. Saya ada baca lah
ada tweet daripada seorang menteri, tak payah sebut menteri mana, dia kata let's go for peace, we don't want violence and all that. Saya rasa kita kena explicit dalam hal ini, walaupun kita tak nak politikkan bahawa we are Malaysia is united on this, tapi untuk menteri-menteri stay in your lane, ikut apa yang disebut oleh PM dan juga Wisma Putra. But I want to talk a bit about Gaza, KJ. Yes. Apa yang akan berlaku selepas ini? Okay, Satu, let's talk kita about dah that. bagi komen tentang hipokrisi dan sebagainya. Saya fikir tak lari jauh daripada kebanyakan pandangan rakyat Malaysia. Cuma kita tetap risaulah tentang apa yang nampaknya akan berlaku. KJ kata kemungkinan, saya rasa hampir jaminan ia akan berlaku. Kecuali Allah Subhanahu Wa Taala menidakkan ia berlaku. Tapi kalau kita tengok laporan berita, dah ada build up troops di Gaza ataupun di luar Gaza itu. Memang Netanyahu, saya fikir dia pada diri dia tak ada pilihan lah. Selain untuk menakluk semula Gaza, dan ini akan membawa kepada terkorbannya begitu ramai manusia. But kalau dia masuk Gaza, full invasion and conquest, ground invasion, and reoccupation of Gaza, it's not going to be easy for the Israelis. Sure. It's going to be costly for the Israelis. Dan Amerika Syarikat terpaksa double down, akan terpaksa bagi bantuan kepada Israel, sebab untuk buat blockade kepada semenanjung Gaza yang dilaksanakan sejak tahun 2007 lebih senang daripada occupation. Sure. When inside, of course, then the intifada can occur. Dan ini belum lagi Hezbollah masuk ni. Untuk makluman pendengar, Hezbollah lain daripada Hamas. Hamas adalah pentadbir di Gaza. Ya, Hezbollah adalah kumpulan yang ditaja oleh Iran. Yang berpengkalan di Lebanon, dan mereka dah start exchange fire dah ni di utara Israel. Sebab kalau Hezbollah masuk nanti, then of course is going to draw Iran in. So bukan hanya Israel terpaksa berdepan dengan insurgency dalam semenanjung Gaza, tetapi mereka terpaksa tengok juga satu mata kepada Iran, sebab Iran akan gunakan Hezbollah untuk buat serangan di utara Israel. So Israel akan buat pertimbangan tentang perkara ini. The cost of going in. The cost of going in. Sure. Dia bukan hanya a ground invasion habis itu. No. No. Because saya rasa cost of the ground invasion ataupun cost usaha Israel untuk menakluki semula semenanjung Gaza adalah sangat tinggi. Dan walaupun hari ini kita nampak bravado daripada Netanyahu sebab dia nak betul-betul tunjuk bahawa he's in control dan dia boleh menang peperangan ini, saya rasa dia akan fikir 2-3 kali sebelum dia masuk and occupy Gaza again. Because it could be an unending war for Israel. Satu lagi konteks yang mungkin tidak semua pendengar sedar ialah apa yang sebenarnya berlaku tahun-tahun kebelakangan ini. KJ cakap tentang Oslo Accords, tapi kebelakangan ini ramai orang cakap tentang Abraham Accords. Tergendala. Abraham Accords ni adalah apa yang sedang berlaku, normalisasi, di mana negara-negara Arab mula membuka normalisasi hubungan diplomatik mereka dengan Israel lah. Jadi of course di sebahagian besar Palestin menganggap itu satu mungkin pengkhianatan oleh rakan-rakan Arab dan negara-negara Islam terhadap kesiksaan yang mereka hadapi selama ini. Mungkin ini juga salah satu perkara yang sekarang ni memang macam KJ kata tergendala. Saudi dah stop the thing. Saya rasa it's a non-starter for Arab Saudi, sebab salah satu daripada perkembangan yang dikatakan akan berlaku di bawah naungan Abraham Accords ataupun perjanjian Abraham ini adalah normalisasi hubungan antara Israel dan Arab Saudi yang dipelopori oleh antara lain Joseph Biden. But I think that's off the table. I don't think that Saudi Arabia can pursue normalization. Rakyat mereka sendiri akan menolak. Itu satu. And not to mention pendirian daripada Raja Salman dan juga Putera Mahkota Muhammad bin Salman. I don't think they will want to be anywhere near this because of what's happened. KJ, akan ada di kalangan pendengar kita yang akan tanya diri sendiri dan orang lain, okay, so apa penyelesaian dia? Dan mungkin kita ni podcast bukan tempat yang terbaik untuk mengulas panjang, tapi pada pandangan KJ, adakah ia berakhir dengan satu situasi di mana somehow
two-state solution ni boleh dihidupkan semula? How can you have the two? Yes, of course. Apa yang kita minta sebagai contoh adalah keputusan daripada Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu supaya ada ceasefire, ada usaha untuk menamatkan perang ataupun hostilities dan juga serangan yang sedang berlangsung sekarang ini, dan kembali kepada roadmap untuk diadakan two-state solution dengan Jerusalem menjadi ibu kota kepada kedua-dua negara. Tapi masalah dia, when you have someone like Benjamin Netanyahu, who is not only self-interested, tetapi sekarang ni menubuhkan kerajaan yang paling right wing dalam sejarah Israel. What you in fact have is a situation where they pay lip service to this two-state solution, tetapi every day, setiap hari, kawasan-kawasan settlement baru, Jewish settlement baru dibina atas tanah Palestine. So what are the Palestinians left with? Even within kawasan-kawasan yang sepatutnya diberikan kepada Palestine, sekarang ini berlaku usaha untuk menubuhkan kawasan-kawasan perkampungan-perkampungan baru untuk golongan Yahudi. Yeah. Jewish settlements. Yeah. So at the end of the day, what do the Palestinians have? You have to understand. I mean, kalau kita ingat, pada tahun 1917, sewaktu satu surat ditulis oleh Menteri Luar Britain, Balfour, Lord Balfour, wrote to Lord Rothschild letter, kerajaan Britain akan menjamin a Jewish homeland in Palestine, which later became known as Deklarasi Balfour Declaration. 90% of Palestine was Arabs, 10% was Jewish. Yeah. Dan sewaktu British Mandate daripada tahun 20-an hingga 47, the migration changed that pattern. I mean, this is a familiar story. I mean, here as well. Sehingga the Palestinians were dispossessed of their land and ethnically cleansed from there. Then it's still, I mean, and in the end they were left with just, Gaza Strip dengan tebing barat, West Bank. Itu pun ada settlement yang tak henti-henti. So unless you betul-betul ada honest broker yang boleh mengatakan kepada, and that's the United States, to say no, we're not going to support you anymore if you continue to encroach on Palestinian land, then the two-state solution boleh jadi satu kenyataan dan satu kejayaan. Kalau tidak, kalau masih lagi treat Semenanjung Gaza sebagai open air prison, kalau masih lagi rampas tanah Palestin untuk menjadikan settlement, Jewish settlement, then what two-state solution are you talking about? Saya bangkitkan perkara ni KJ kerana akan penting untuk kita ceritakanlah bahawa ada jalan yang sebenarnya dipersetujui oleh pihak Palestin, terutamanya PLO. Kerana ada hujah-hujah bagi mereka yang mungkin tak mahir tentang perkara ni, mengatakan bahawa Israel terpaksa buat semua ni kerana pihak Palestin tak recognize pun Israel, ataupun tak nak pun Israel ni wujud langsung. Kalau boleh dia nak buang semua orang Yahudi daripada tanah itu. Saya fikir dari segi faktanya, Oslo Accords dan sebagainya menunjukkan bahawa at least untuk PLO, Palestinian Authority, untuk Fatah, they recognize Israel. Walaupun benda tu mungkin pedih pada waktu itu, tapi mereka sampai ke satu tahap mereka berkompromi mengatakan fine, the state of Israel boleh wujud, tapi kami juga nak negara kami sendiri dengan border yang telah dipersetujui sekian-sekian. Tapi yang tidak menghormati perjanjian itu is Israel. It's and, not. And to some extent even Hamas has accommodated that. Tetapi kalau sekiranya kawasan yang ditadbir oleh Hamas ni itu pun telah menjadi open air prison sejak tahun 2007, what more do you expect? Kalau tekan orang macam tu, kalau mereka dihina begitu rupa, kalau mereka dizalimi, ditindas macam itu, what do you expect? Itu yang point dia. But a larger point, Syahril, is apakah pandangan Syahril bahawa ini akan meningkatkan risiko geopolitik di Timur Tengah? Ya, bukan hanya di Timur Tengah tapi di seluruh dunia. Melihat bagaimana emotifnya isu ni, risiko tu wujud, dan not to trivialize this, sebab sudah tentu sekarang dalam keadaan sekarang yang lebih penting adalah nyawa manusia, tetapi tadi kita cakap tentang situasi ekonomi tahun depan, ini semua unjuran-unjuran sebelum apa yang sedang berlaku ni KJ. Jadi saya fikir akan ada kesan yang mendalam yang kita kena saksikan dalam minggu-minggu dan bulan-bulan mendatang.
Ya, saya Harga rasa minyak dah mula naik walaupun Israel dan Palestin bukan pengeluar minyak, tetapi rantau itu. it is combustible. Dan seperti mana yang saya sebutkan tadi lah, kalau benda ni boleh draw in other powers, Yang juga pengeluar minyak. Iran, Ya. Iran of course, ini akan ada kesan yang besar kepada risiko geopolitik. Dan kita lihat juga rantau kuasa-kuasa besar KJ, macam nada China agak lain sikit daripada mungkin apa yang diharapkan oleh Amerika Syarikat. Dan saya harap kita di Malaysia ni fahamlah tentang subtext itu. Pejuang orang Islam, kita tahu apa yang berlaku di negara China sendiri, tapi there's a political subtext to every statement daripada negara-negara besar. Of course. Walaupun kita mendoakan yang terbaik untuk kawasan tersebut, untuk negara Palestin, untuk semualah. Kita tak nak kekejaman berlaku kepada mana-mana pihak. Ya. Tapi terutamanya kepada rakyat Palestin. Sebab saya percaya dan yakin bahawa ini akan membuka mata sekali lagi kepada hipokrasi dunia barat terhadap apa yang berlaku. Jangan bila berlaku kepada Ukraine, dia sanggup untuk menyokong supaya Ukraine dapat membebaskan diri daripada penjajah, tetapi bila betul-betul di depan mata mereka berlaku kepada Palestin sejak tahun 40-an ataupun lebih awal lagi 1940-an, tetapi mereka biarkan saja. Dan bila Palestin membuat sesuatu, ini adalah keganasan, terorisme. Bila Israel balas, ini adalah hak untuk mempertahankan diri. Saya rasa that is the worst hypocrisy in international politics today. Absolutely. Dan untuk keluar sekejap, we are with Palestine, hidup Palestin all day, every day. See you next episode. Guys, ada berita yang baik. Ramai pendengar dan penonton podcast Keluar Sekejap minta supaya kita dapat menjual merchandise. Dan akhirnya kita sudah bersedia untuk menjual merchandise. Akhirnya pasukan kita di belakang tabir buat kerja mereka. Ya, so Mark Keluar Sekejap yang ada gambar handsome Syaril dan juga gambar saya, dan juga tote bag ini boleh dibeli sekarang, dan kita akan tunjuk website, laman web link dia di bawah. Dan dalam 2 minggu lagi, kalau tak silap saya 2 minggu lagi, kalau tiada arah melintang, t-shirt pun akan boleh dibeli pada link yang kita tunjuk di bawah. So, tunggu apa lagi? Dapatkan merchandise Keluar Sekejap. Like, subscribe dan beli. Okay.